ke lokasi bersama Eddie kita. Ya, walau orang pertama. Ini dia kepala dia. Asisten walaun. Ini pemilik walaun. Di belakang tu. Ni apa, Ray ke tu? Ni ke? Sama pilot. Macam macam pelakon Indonesia. Yang cerita doyok Casino Indro tu. Inilah pelawak tu. Haa. Kita dekat si Jangkang. Nampak kampung tu. Ada banyak masjid, banyak surau. Sambil gambar ni kita boleh nyanyi lagu Kampung dan Jauh di Mato. Ada kereta. Aduh. Kita dekat si Jangkang. Sungguh cantik eh. Cakap Pinang hari ni. Oh mak kau. Nasi lemak, nasi kerabu. Ya, yeah, peace. Aduh. Ada peace juga, semua peace aku. Peramah orang si Jangkang ni. Dia semua ada channel YouTube. Ha, semua. Jangan lupa subscribe dia. Subscribe dia. Yang peace-peace tu semua ada channel. Carilah sendiri. Gila YouTube. Banyak bayar lah. Semua ada. Semua, semua kat satu kampung ni dah ada 300 channel YouTube. Datang kita dorang dah 302 lah. Kita ada pergi Habib TV, Walaun TV. Walaun TV pada utama. Paling utama kita cek. Nanti kita sampai kita cari pemilik Walaun TV. Okay? Okay. Geng pas sekolah. Salam. Salam. Ni. Minta maaf, saya mas tertinggal. Tak ikut SOP ni. Okay, aku ada mas. Lambat. Ah, dah. Mana chip Walaun? Ah, ni dia geng pas sekolah. Kita panggil Walaun sikit ni. Ah, ni. Walaun. Dah jadi kerajaan tak langgar undang-undang. Alamak, dia masuk sini. Itu Walaun. Ini ketua dia. Inilah dia chip Walaun TV. Mak, letih, letih, letih. Sebab tengok. Walaun semua pakai emas dia. Dia ada lah, Walaun. Kata dah jadi sebagai daripada Aham tu. Aham TV. Nak lawan undang-undang. Ya, inilah dia. Dia pakai jadi cowboy lah. Boleh, boleh tak saya ambil gambar-gambar? Di kedai kasut. Sini di luar. Eddie kita. Ya. Boleh menyanyi, boleh menyanyi. Boleh menyanyi. Okey, ya. Okey dah ya. Ha. Sini okey. Kita masih patuh SOP ya. Di luar. Kita di kedai Syarikat Lian Fat. Ini dia pelakonnya. Yusuf. Ya, Ismadi. Okey boleh? Nak balik ke base kita. Lepas kita bersama siapa? Sekarang kita menuju ke base kita selepas kita shoot establish bandar dan tiba-tiba kita disertai oleh ketua Walaun. Walaun TV. Ketua Walaun TV. Ya, yeah, subscribe bakal bakal disiarkan nanti. Bakal disiarkan, jangan lupa subscribe channel saya Walaun TV, pastikan Walaun. Pastikan.